Selanjutnya, dalam usaha memartabat integriti sebagai korporat dan budaya kerja, Samsung SDI Energy Malaysia Sdn Bhd, Samsung SDIEM menandatangani ikrar integriti korporat dengan Suruhanjaya Pencegahan Rasuah Malaysia SPRM. Pengarah pemeriksaan dan perundingan SPRM Dato' Yusof Akope berkata, ikrar tersebut bertujuan menggalakkan semua pihak khususnya syarikat swasta yang berminat bagi menjayakan program pencegahan rasuah. Terdapat 5 prinsip yang ditekankan melalui ikrar ini, iaitu menyatakan komitmen memperkukuh kawalan dalaman, melaksana pematuhan terhadap undang-undang dan peraturan yang dikuatkuasakan, menentang dan mengambil tindakan semua bentuk kesalahan rasuah serta menyokong segala usaha kerajaan dalam memerangi gejala rasuah. Kita memang ada lain-lain syarikat dalam bidang lain, bidang pembinaan, dalam perolehan, PLC, JLC, MMC dan keseluruhan yang telah menentangkan CIP ini 1,100 buah syarikat telah menentangkan. So we are proud lah. Jadi Samsung come forward lah untuk tentang CIP. Thank you for the management lah. Terima kasih kepada pengurusan Samsung. Majlis menandatangani ikrar integriti korporat di antara kedua-dua pihak berlangsung di Seremban. Selain menjayakan program membenteras rasuah, langkah itu juga bagi memastikan para pekerja dan pembekal mematuhi segala undang-undang serta peraturan berkenaan rasuah. ...300 pekerja di syarikat ini. Syarikat ini merupakan pengeluar bateri yang boleh katakan terbesar di Malaysia. Syarikat kita merupakan syarikat Korea yang pertama sekali menyertai program CIP. Dan ini sebenarnya merupakan kesinambungan filosofi Samsung Group kita, iaitu kita nak memastikan supaya syarikat kita, organisasi kita sentiasa bersih dari segala rasuah. Disebabkan itu, syarikat kita telah mengambil inisiatif untuk menyertai program CIP ini.